Dalam situasi ketidaktentuan global, Malaysia terus jadi penggerak dalam memantapkan perpaduan di kalangan rakyat. Menteri Pertahanan Datuk Seri Shamuddin Tun Hussein memaklumkan nilai kerakusan, kebencian dan korupsi boleh mengancam perpaduan sedia ada dan boleh dibanteras melalui program kesukarelawanan. Beliau yang juga pengasas Institute on Jaafar mahu program kesukarelawanan terus digalakkan sebagai satu langkah untuk mengubah dunia. Kalau setiap seorang di dalam dewan tu membuat sesuatu yang baik, akhirnya saya harap sentimen kebencian, perpecahan, polemik, semua itu saya lihat mesti ditangani secara yang opposite. Kalau kita pun terikut-ikut dengan gaya mereka, hancurlah negara kita ni. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas melancarkan program Malaysian United Run 2017 di Universiti Kebangsaan Malaysia UKM pada Selasa. Dalam perkembangan berkaitan, Naib Chancellor UKM, Profesor Datuk Seri Dr. Nur Azlan Ghazali menyifatkan usaha ini selaras dengan nilai yang dibawa oleh mahasiswa UKM selama ini. Jadi, pelajar-pelajar UKM memang kesukarelawanan is already part of them and we believe that is the way to create great leaders of the future as well as great graduates that will make us proud as well. Program Malaysians United Run bakal diadakan pada 18 November ini yang mensasarkan 40,000 penyertaan membabitkan 62 institusi pengajian tinggi.